Anak awak dah berapa berat ah? Berat lebih kurang 5 biji durian. Tinggi dia berapa leh? Agak-agak ni macam tinggi. Dan umur dia berapa? 1 tahun, 2 tahun. Kena tanya mak dia. Yo, jadilah ibu bapa kenalah tahu 3 perkara ini tentang anak anda. Umur, tinggi, berat. Penting untuk pilih kasih yang betul. Ha? Kasih sangat penting meh. Memanglah, newborn sehingga 12 tahun kena gunalah kasih. Bagi newborn baby, boleh guna sama ada infant carrier, convertible car seat atau multi-stage car seat. Macam ini boleh guna dari newborn sampai tinggi 85 cm atau 75 cm mengikut model masing-masing. Masa tu kita guna tangan pegang saja. Tangan emak tak cukup kuat untuk pegang baby jika berlaku kemalangan atau break emergency. Nampaknya anda tidak tahu cukup tentang keselamatan kanak-kanak di dalam kereta. Newborn baby, kedudukan dia adalah rear facing, especially infant carrier. Hanya dipasang dalam keadaan rear facing sahaja. Tetapi anak rasa lebih selesa dengan tangan. Pegang dengan tangan sangat bahaya. Pilihan lain, you boleh guna convertible car seat. Kalau anak you umur dalam 4 tahun, tinggi kurang daripada 115 cm, berat dalam 19 kg. Car seat ini pun boleh digunakan daripada newborn. Jadi, jika anda mahu guna car seat guna tempo yang lebih lama, gunalah multi-stage car seat. Dia boleh extended rear facing, convert booster, tapi dia berat dan tak senang dialih. Dan ingat, letak anak rear facing sehingga 15 bulan. Tapi bagaimana saya tahu car seat ini boleh diguna dengan selamat? Ya, yang ini paling penting. Semua certified car seat mesti ada orange sticker ini tanpa dekat bahagian belakang atau bawah car seat. Ikut undang-undang Malaysia, hanya awan tunai dan R44 standard car seat boleh dijual di dalam Malaysia sahaja. Dalam stiker ini ada guideline range guna car seat ini, umur, tinggi dan berat. Ingat, collect semua info ini untuk anak anda dan pilih car seat yang sesuai untuk dia. Sangat mafan ni, saya guna tali pinggan sudahlah. Tali pinggan dicipta untuk orang dewasa, tidak sesuai untuk kanak-kanak. Jadi, car seat ini berfungsi seperti tali pinggan yang boleh mengelakkan kecederaan teruk sekiranya berlaku emergency brake atau kemalangan. Sama macam kita, nyawa anak satu saja, Taiko.